Okay, Sophia, mungkin boleh ceritakan sedikit tentang kelas you. Kita dah start dah 2 semester dah. So next semester will be my third. So insyaAllah we'll keep it going lah. So far I'm having a lot of fun. So sejauh mana orang kata beberapa tu dia yakin dengan kelas ni boleh memberikan input ataupun mengasah bakat kanak-kanak tadi? Kanak-kanak. Basically, bakat tu is not so important lah for right now. Sekarang ni it's more of disciplining kita punya kids, macam fokus and macam mana nak control diri and all that kind of thing. So it's that is what is more important lah. The acting comes next. So sekarang ni dia, kita ni tengah fokus pada diorang untuk take control of their bodies, take control of their voice and all that kind of thing. So yeah, that's itu yang penting. But the bakat you'll see once after a while they start showing it sebab diorang dah confident untuk menyelah kan. So macam mana pula sukatan ataupun syllabus? Syllabus basically voice and movement. Kita belajar benda-benda macam nursery rhymes. Macam hari ni kita buat It's a Spider. Last semester we did Humpty Dumpty. So next semester tengoklah. I think next semester I'm gonna put song cover. So diorang boleh start nyanyi. Okay, persembahan tadi saya tengok, mungkin bagi you apa pendapat you, sepuas hati ke tak dengan persembahan? The kids man. Kita tak boleh nak diorang memang betul-betul kadang-kadang tak. Macam rehearsal diorang perfect. And then performance they can, sebab diorang tired. You know, nak tengok all the show and everything. After 1 hour dah macam diorang pun dah lemau kan. Diorang nak balik. So yeah, kids memang you tak boleh nak biarkan diorang duduk diam. It's not possible. Okay, untuk akan datang syllabus yang sama. Syllabus yang sama, tapi it's gonna be a different presentation lah. We'll be learning something new. Macam this semester kita orang lagi tumpukan perhatian pada macam diorang punya costumes, kan? So benda-benda macam tu, props. So yeah. So and direction memang not easy lah for kids. Tapi Sophia pun ada anak umur 3 tahun sama je. So okay lah, my experience is there. Okay lah. Sejak bila macam Sharifah Sophia, kalau kita tengok sebelum ni macam okay ada dalam industri and then you macam down sikit and then now focus on teaching, so mungkin career you akan, orang kata, dengan teaching tu dapat mengasah bakat you lagi and then lepas ni mungkin keluar untuk jadi terus berlakon. Yang macam teaching ni for kids memang it does nothing for me personally lah. Macam yes, I miss acting. Sangat-sangat rindu nak berlakon. Rindu sangat nak bekerja. Tapi right now my kids memang my priority lah. Before this sangat active and then I mean at least mengajar ni dapat kita macam release tension yang kita pun enclosed kan. So at least yang tu pun kita dapat nak berlakon sikit. And then kalau nak marah boleh marah budak-budak kita dalam. Okay, keseluruhannya Infinity Academy bagi you, apa pendapat you tentang Infinity Academy? I love Infinity. The teachers memang best sangat. Our head of programs is the best. Sebab semua orang yang dekat dalam Infinity ni semua very experienced. Experience in a way not only dalam diorang punya career tapi dalam life. You know, diorang dah travel around the world and all that kind of thing. Diorang dah ada banyak pengalaman untuk tengok culture lain and all that kind of thing. So it's like it's maybe a whole different world. It's a whole different world. Macam bila you're here it's not like you're in Malaysia. Macam mentality pun lain. You know what I mean? Macam so I think Infinity it's got a very good future, especially bila kita ada Tiara Jacqueline untuk jadi kita punya head. Memang it's gonna go somewhere lah. Okay, akhir sekali pesanan untuk ibu bapa kat luar sana. Macam mana untuk orang kata menanam bakat kanak-kanak tu untuk datang sini? Kalau mak bapa dekat luar sana tahu yang kanak-kanak, yang anak diorang memang memerlukan perlu luahkan diorang punya perasaan. Ada banyak sangat energi yang diorang tak boleh nak simpan. This is the place to go. Sebab kita dapat control benda tu untuk bagi dia lagi banyak manfaat. Alright, that's all.